Assalamualaikum, berjumpa lagi di Dapur Pakcik SMY. Okay, terima kasih kepada yang dah subscribe Pakcik, komen, like. Terima kasih banyak-banyak kerana support Pakcik selama ni. Okey, hari ni Pakcik kembali dengan resepi kuih lopis. Kuih lopis ni kita buat cara sekarang lah. Kalau dulu-dulu orang pakai daun pisang kan, masukkan daun pisang tu, lepas tu dia potong. Sekarang ni kita duduk kat bandar macam ni kan, susah. So kita buat cara moden lah. Okey, mula-mula Pakcik sediakan 2 cawan beras pulut. Kita rendam beras pulut ni selama 3 jam bagi dia lembut sikit. Senang nanti kita nak kukus, tak adalah lama sangat. Seterusnya Pakcik menggunakan 5 helai daun pandan. Kita nak buat air. Kita akan blender dia dengan 1 cawan air. Pada blender tu kita tapis lah, ambil air dia. Kalau tak cukup hijau tu kita boleh tambah pewarna ni, ikutlah siapa yang nak tambah, tambahlah. Tapi Pakcik punya pandan tak berapa nak hijau, jadi Pakcik tambah sikit pewarna hijau. Seterusnya pulut yang dah digendam 3 jam tu Pakcik masukkan dalam bekas ni, sebab kita nak kukus. Selain daripada kukus, kita boleh juga masak pakai rice cooker. Kalau Pakcik lebih suka pakai kukus lah. Tu air pandan yang Pakcik dah blender tadi tu kita campur lah. Kiranya ni 1 cawan air pandan. Dengan 1 cawan, tak sampai setengah sangat, air kosong. Kita kacau dia rata. Lepas tu sedialah untuk kita nak kukus dia. Ni kukus Pakcik macam biasa, Pakcik akan kukus dia selama 30 minit sehingga dia masak lah. Kukus Pakcik ni memang sesuai 30 minit sebab Pakcik dah buat. Okey, untuk air gula dia Pakcik sediakan 2 keping gula Melaka. Pakcik pakai gula Melaka. Pakcik ricin-ricin lah, senang nanti kita nak masak. Tapi kalau tak ada gula Melaka ni, kita boleh guna gula merah 1 cawan. Okey, dekat sini Pakcik gunakan 2 cawan air. Teruslah masuk yang gula Melaka yang kita dah ricin-ricin tadi tu. Kalau kita tak ricin, pakai seketul-seketul tu, besok baru dia cair. Jadi nak cepat, kita ricin kecil-kecil dulu baru kita masuk dalam ni. Dengan Pakcik masukkan 2 sudu gula pasir lah. Memang tak berapa manis lah, Pakcik dah try resipi ni. Memang just nice. Dengan 2 helai daun pandan yang dah disimpul, kita boleh pasang api lah. Kita kacau dia sampai dia mendidih. Okey dah, air gula Pakcik pun dah mendidih. Baru kita masukkan tepung jagung. Pakcik gunakan 1 sudu tepung jagung. Pakcik bancuh. Bila dia mendidih baru kita letak. Okey, seterusnya kelapa. Pakcik siapkan setengah biji kelapa. Pakcik gaulkan dengan 1 sudu kecil garam. Sebab yang ini pun kita nak kukus. Kita kukus dalam 5 minit macam tu. 3-4 minit pun dah cukup sebenarnya. Kelapa putih kita ambil. Ini pulut Pakcik pun dah siap, dah 30 minit. Boleh angkat dah ni. Pakcik letak sikit lah daun pandan kat dalam kelapa tu bagi dia wangi sikit. Ini pulut Pakcik dah siap. Kita dah boleh bentuk-bentukkan dia lah nanti. Pakcik menggunakan bekas plastik macam tu. Sebab Pakcik tak ada acuan ring, so kita pakai bekas plastik macam ni. Mampat-mampatkan dia dengan sudu dulu. Tapi bekas tu kita kena lumur minyak. Nanti kalau kita tak lumur minyak, dia melekat. Sudu tu pun Pakcik lumur minyak juga. Senang buat kerja ni. Lepas tu kita ambilkan satu lagi bekas plastik tu, kita padatkan dia. Nampak dalam video tu, kita padatkan macam tu lah. Senang. Kalau dulu-dulu pakai daun pisang kan, senang. Jadi untuk idea nak berjual pun boleh ni idea ni. Ok, kita lumur lah. Lepas kita bentuk dia tu, kita dah lumur-lumur dengan kelapa parut yang putih tu. Tu dah siap dah tu. Senang je kuih ni. Timbun hang, pakcik buat tembam-tembam semua. Tembam-tembam senang makan. Ya, gula pakcik pun dah siap. Dia tak pekat sangat, jangan, make sure dia jangan pekat sangat. Sebab dia tepung jagung tu kita kena pandai-pandai agak Walaupun kita dah bancuh, kalau tak dia dah pekat, kita tak payah nak letak. Okey, jumpa lagi di video-video pakcik seterusnya. Assalamualaikum. Berjumpa lagi di dapur pakcik. Hari ni pakcik akan tunjuk cara-cara nak buat agar-agar roti. Cara pakcik lah ni, design pun pakcik punya sendiri. Okey, jom kita tengok. Okey, kita perlukan 4 keping roti, 1 biji telur, 1/4 cawan susu pekat manis, sudu besar tepung kastad, 1 tin susu cair, akhir sekali 1 sudu kecil esen vanila. Kita blender sampai halus Okey, dalam pot yang lain ni pakcik siapkan masukkan 3 cawan air dengan setengah cawan gula. 1 paket agar-agar ni masuk je semua. Kita masaklah dia sampai semua cair. Bila dah semua mencair, kita masukkan bahan yang kita blender tadi ke dalam agar-agar ni. Penuh. Okey. Dengan 2 sudu butter. Okey, ni dah cair semua dah. Kita pakcik buat asingkan kepada 3 bahagian. Okey, pakcik nak guna merah. Yang ni pakcik pakai kuning. Okey, ni pewarna coklat pakcik guna Milo, bancuh dengan air panas. Okey, pakcik masukkan first ni yang original. Pakcik tak letak colour langsung. Merah, kuning, last sekali pakcik letakkan Milo ni lah, warna coklat ni. Okey, dah. Okey, ni kalau kita tak lorik-lorik dia pun boleh, tapi pakcik nak lorik-lorik macam marble cake. Okey, mari kita buat. Simpan dalam peti ais lah sampai dia beku, nanti kita potong. Okey, agar-agar pakcik pun dah siap ni. Pakcik nak potong lah untuk nak hidang. Dah tak kata. Cuba dia. Okey, siaplah sudah resepi agar-agar roti pakcik. Tengok corak ni. Corak ni ikutlah masing-masing. Okey, kita jumpa lagi di video-video pakcik yang seterusnya. Assalamualaikum. Makan. Tak. Assalamualaikum, berjumpa lagi dengan Pakcik SMY. Hari ni Pakcik ada satu lagi resepi yang sangat simple dan boleh katakan popular lah kalau bulan puasa. Tepung pelita. Resepi yang sangat senang, sangat simple. Jom kita tengok Pakcik punya bahan-bahan. Kita ada daun pisang lah macam biasa. Daun pisang ni Pakcik dah potong 6 kali 5 inci. Nanti Pakcik tunjuklah tutorial untuk lipat dia. Okey, kita tengok bahan dia. Yang gula ni pun nanti Pakcik cerita juga. Okey, bahan yang untuk lapisan hijau yang duduk kat bawah tu, kita ada 1 cawan air pandan. Nak pakai pewarna pun boleh. 3 cawan air kosong, 1 cawan gula dengan 1 cawan tepung beras. Okey, sekarang ni lapisan atas yang warna putih, kita ada 3 cawan air putih. Ni sebenarnya 250 ml santan. Kalau 1 cawan tu kiranya cawan lebih sikit je. Lepas tu ada 5 sudu tepung beras. Tepung beras ni tak payah nak bumbung-bumbung sangat sudu dia tu, biasa je. Dengan 1 sudu kecil garam. Okey. Jomlah kita mulalah sekarang. Okey, kali ni pak cik tak nak layu, kita pakai celur je dalam air panas. Selalu kan kita dah pak cik buat resipi lain tu kan layu. Ini kita buat pakai celup air panas. Tak payah lama-lama, sekejap je dah boleh angkat. Ke sekarang ni pakcik nak tunjuk tutorial untuk lipat daun lah. Pakcik pun tak apa expert kita buat sama-sama lah. Mula-mula kita buat 2 macam ni, lipat 2 macam tu. Lepas tu kita lipat sekali lagi macam ni sampai dia jadi kotak macam ni. Lepas tu buka balik. Ni untuk pemula lah macam kita kan. Kat bucu ni kita lipat lah yang bucu ni. 4-4 bucu kita buat. Okey, ni bucu pertama. Okey, kita dah lipat bucu ni, kita pun terus ambil lah yang ni. Terus okey, buat satu-satu lah. Kita lipat. Yang ni pun kita ambil bucu ni tadi. Bucu ni tadi menggeletar tangan, biasalah orang tua. Dah lah ni. Kita pakai stapler ya. Hari ni kita pakai stapler, pakai lidi pun boleh. Tak lekat. Lagi sekali. Macam tu je lah, sama juga. Yang penting kita masa nak lipat sini ni, ni bucu ni sama. Lepas tu kita terus lipat ke tepi macam ni. Okey. Okey, dah siap lah. Senang je buat benda ni. Buat benda ni pula. Buat daun pisang ni corak untuk letak tepung pelita kita ni. Ni kebesar lah, siapa yang expert lagi buat kecil sikit. Okey, sekarang ni kita nak isi dia kat dalam lah. Jom kita pergi ke dapur. Ke dalam bekas ni pakcik akan masukkan gula, tapi tak buka api dulu. Masukkan terus tepung beras, air pandan dengan air. Okey, kita kacau dia rata dulu. Lepas tu nanti baru kita buka api. Kalau tak cukup hijau, kita boleh tambah pewarna sikit. Nak harapkan daun pandan memang tak adalah hijau sangat kan, biasa-biasa je. So pakcik tambahkan hijau sikit. Kita kacau dulu ya. Nanti kita pasang api. Lepas tu kita masak dia sampai pekat. Sebab ni tak ada kukus-kukus dah ni. Resepi ni dia memang terus je masuk dalam bekas nanti. Okey, tengok dah. Dia dah mengembang tu. Tapi pakcik terpaksa kacau terus lah supaya tak nak dia berketul-ketul kan. Kejap lagi kita dah boleh angkat dia macam nak tutup api dah ni. Nampak dia perkataan dia ni. Tu dia. Okey, pakcik ada gula pasir. Pakcik dah blender tadi dalam 2-3 sudu. Kita masuk dululah sebelum kita letak lapisan hijau ni. Lapisan hijau ni kita letak nanti dia panas-panas supaya gula ni pun akan lagi cair lah. Nak manis letaklah. Nak potong kaki. Okey, pakcik dah boleh masuk lah. Alah, sudut pakcik pakai senduk lah. besar sikit. Allah terkena tepi tu. Kita ejas-ejas lah. Nak tinggi mana, nak banyak mana Ni dah beku lah ni. Tapi dia panas lagi. Dia kena cepat-cepat lah. Ok. Ni lah lapis pakcik nak tinggi ni lah. Tambah sikit. Kita buat lah seterusnya. Ok, pakcik dah isi masuk semua dalam ni tadi. Dapat 1, 2, 4, 8, 12 kira lagi. Okey, tak apa. Kalau boleh lah pakai masa yang lapisan bawah ni kita pakailah pandan, sebab kalau kita pakai pewarna je kita tak dapat rasa dia tu. Bila dapat aroma pandan tu yang jadikan kuih pelita kita ni memang sedap. Memang boleh pakai warna, tapi kalau ada satu cawan air pandan tu memang best lah. Combination pandan dengan daun pisang tu lagi meletup. Okey, jom kita buat lapisan atas dia. Okey, ni untuk lapisan kedua, kita masukkan dulu bahan-bahan ni, tepung, santan, bagai ni sebelum kita nyalakan api. Garam dengan air. Kita aduk dulu dan lepas tu kita buka api dia. Okey, dia dah berbuih ni, pakcik dah tutup api dah. Macam ni. Sebab dia bahagian atas kan. Dia kena cair sikit lah. Okey, ni lapisan kedua pakcik tengok. Kecairan macam ni lah. Okey, kita dah boleh masuk lah. Okey, slow-slow. Okey, tinggi tu cukup lah. Dan seterusnya lah kita masukkan semua dalam bekas-bekas kita ni. Alright, nanti kita tengok dekat dalam lah. Okey, dah siap lah. Dah siap dah tepung pelita pakcik. Okey, resepi yang sangat senang, sangat mudah. Tahun depan punya bulan puasa tak payah susah-susah, dah boleh buat sendiri kat rumah. Lagi satu, kita boleh pakai bekas plastik lah. Boleh juga pakai bekas plastik. Lagi senang, lagi cepat kan, zaman-zaman moden ni. Okey lah, kita berjumpa lagi dengan pakcik selepas ini di video-video seterusnya, InsyaAllah. Assalamualaikum. Assalamualaikum, berjumpa lagi di Dapur Pakcik SMY. Hari ni pakcik akan tunjuk nak buat kuih lompang. Tapi kuih lompang pakcik ni kuih lompang pandan. Kalau yang klasik tu guna gula merah, so kita buat yang pandan lah. Pakcik memang suka pandan, wangi. Okey, bahan-bahan dia pakcik tunjuk terus. Kita ada 3 cawan air, 2,5 cawan tepung beras, 2 sudu besar bumbung lah, bumbukit, tepung B, gula 1 cawan, air pandan 1 cawan. Kalau tak cukup hijau tu kita boleh tambah pewarna. 1 sudu air kapur dengan kelapa. Kelapa ni ikutlah, nanti kita nak letak dekat atas dia, kita letak secubit garam, lepas tu kita akan steam dia sekali. 5 minit kita steam dah tu kelapa tu, bagi dia tahan lama, supaya dia tak basi. Okey, jom kita buat. Okey, kita start dengan letak gula dah kat bawah, dekat bawah sekali. Lepas tu pakcik turun masuklah tepung beras. Masukkan air. Masukkan sikit dulu. Kita kacau. Okey, seterusnya pakcik nak masukkan air kapur. 1 sudu, 1 cawan pandan ni. Tepung ubi. Tepung ubi ni menjadikan dia kenyal lah kuih kita tu nanti. Okey, pakcik habiskan air dia. Okey, buat ni senang je. Humban je semua masuk. Bukan humban lah. Letak je semua masuk. Gaul je. Dah jadi. Lepas tu kita tapis Gula dah, make sure gula semua dah hancur ni. Kita dah aduk-aduk dia sampai dia hancur. Lepas tu kita boleh tapis. Okay, kita tapis sekarang ni. Senang je buat kuih ni. Memang senang sangat. Sesuai lah zaman-zaman kita duduk kurung dalam rumah ni untuk minum petang. Ok, pakcik dah siapkan pengukus pakcik. Dah 5 minit kita kukus dulu ni apa tu, bekas ni, cuan ni 5 minit. Lepas tu kita teruslah dah boleh tuang adunan kita ni masuk. Ok, pakcik tak buat penuh-penuh Okey, kita kukus dia selama 20 minit ataupun sehingga dia masak lah. Okey, dah siap dah kuih lompang pakcik ni. Pakcik keluarkan dia dengan sudu ya. Tapi kalau nak lagi mudah, sebenarnya kita boleh letak, kita boleh sapu minyak adunan dia tu ya. Cantik tak? Macam tu lah, keluar dengan sudu. Pakcik keluar dengan sudu tadi. Okey, nanti kita tengok yang dah siap. Dah siap apa tu, lompang pakcik lompang pandan. Sekarang ni pakcik nak letak dia punya daun pandan lah buat hiasan. Burung terbang tu yang baru je dia akan melekat. Dah lama sikit ni dia susah nak melekat. Ni kita dah boleh letak kelapa. Pakcik dah kukus kelapa ni tadi 5 minit. Kelapa putih. Okey, inilah dia kuih lompang pandan pakcik. Tu dia. Berkilat tak? Nanti kita tengok sekejap Saya ambil sekejap, tak depan. Ni tahu nak ambil mana, semua cantik. Kita ambil yang ni je. Tengok, sebab kita pakai tepung ubi kan, dia macam kenyal macam tu. Okey, kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Boleh cuba resipi ni, insyaAllah jadi. Kita jumpa lagi di video-video pakcik yang seterusnya. Assalamualaikum.